play to game as Gilbata, get 5 knockdown. Outlife 200 opponents and survive in 45 minutes. Okay, maybe. Can play. Well, 2 hours. Complete the quest in 2 hours. So if early, it's good. Okay, just play. Okay, take care, guys. Gibraltar. So play to game, play to get 5 knockdowns. 4. It's not too bad actually. I will try. 200 like opponents. My friend now is eating. So I'm play my own, so alone. So I need to wait. Okay. I need to survive 45 minutes. Okay. So this is very not bad. Play two games, play as a Gibata, outlife opponent, 200. Okay. If I get, maybe. Okay. Now, start match. If I get, maybe 5 knockdown in 1 match, maybe. Amazing story. Aku tak ada pistol, tak ada peluru, tak ada apa semua, tak apa. Troy Darkstar. Itu yang aku bagi. Boleh buat sementara waktu. It's okay. Only 5 minutes. Wow. 5 minutes. Wow. Okay. Oh.
Only 1 minute. Okay, sorry. Alright. Take care again. So, 2 games. But no, I keep pump lords. Let's land here. Right, pump lord. Jumping in, hang on. Here goes nothing. Pump lord. It's good. In the end, we got care. We got ourselves a new kill leader. Okay. Wow, amazing. Kencang, bijak, nampak bijak. Thanks for the support. Thanks.
you can comment that below, okay? Alright. Wow, new shield. Yo, what's up, Dixon? Alright, you watch it, right? Okay, it's good. So I need to broadcast fast as I can because me again. It's alright, I'm okay because I need to use the Gilbata for 2 games, so maybe 8:30 I can finish all my oath. Maybe not, cause so 13 squad, so I pakai Gilbata, so you know lah, yeah, right. Oi, tak sampai. Oh yeah, lupa lah saya. It's okay. Tak apa, nanti you balik boleh je kan. Sebab only half the squads are left. Saya ingat you cuti. Ha, tak ada agora je. So you balik dengan min right. So okay. Actually 9:09 mungkin saya akan tutup kejap. Saya akan chat sama seseorang. So mungkin I buat one hour, maybe saja. Sebab ni tak ada susah sangat lah. Tapi nak get 5 knockdown tu actually susah juga. Actually susah juga nak dapatkan 5 knockdown. As long dia punya power tak adalah biasa je. Saya punya steam caustic tu ada masalah kot. Caustic, eh tak, actually not caustic, is red. Actually is red. Sorang-sorang eh. Well, you know. Of course lah, seseorang. The rewards in that care package could be a deciding variable. Cannot cakap mah. Privacy. Hello Gilbata, come on, what are you doing? Last 10 squad only. I think we can. Oh, I need this. Thank you Gilbata, need. Mesti kena ada 2. Kalau tak, dia takkan jadi. Kalau dia tak jadi, susah. Wow, susah. Wow. Serius lah, naik. Okay. Ya, aku dah dapat dead box lah. Aku dah nampak dead box dulu awal. Alamak. Tak nampak ke orang lari tadi tu? Aiyah. Oh, banyak dead box ah. Aiyah, banyak dead box ah. Okey. Firing on subjects. Taking fire. Where though? Sana. There may be a shoot on your right. Calling the airstrike. There's an airstrike inbound. Oi, kat dalam. Malam tak tahu. Wangku,
elah. Terkena pula. Oh, dahsyat. So, dah tak payah pakai gear batal lagi. Dah settle untuk dua orang. So, top 7. It's not bad, actually. Top 7. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Nak hujan ni. 15 minit sudah. Okay. Complete 2 quests. So, pro man. Haha, takde lah. Tak dapat knockdown kot. Dapat tembak. Dapat assist je. Kalau dapat knockdown, tak apa juga. Actually, tak nampak dia sedut orang tu kat situ. Eh, aku dah tak perlu pakai gear bata. What I need to do is rampart. How to play rampart. Alright. Tengok macam mana main kan. Get 5 knockdown tu agak susah lah sebenarnya. Sebenarnya susah lah get 5 knockdown tu. Kalau tempat tu memang macam dapat yang petang tadinya, pakai wingman pun boleh attack, itu memang best. Okay, sekarang I'm on A. So now I pakai rampart. Sebab dah habis quest untuk bang bagi bata. So either you fight with me and I win, or you fight with someone else and I win. Sudah 7.5. Okay. Wow. Nice kill. That's drop nama dia. Rasanya kalau kena dead stroke terus. Yes, I'm the jump master. Hai, jump master tak nak lah. Bagi dekat orang lain, bagi kad. This is awesome. I'm the jump master. If I do rampart again, tengoklah macam mana kalau boleh. Kalau tak boleh lah. Tengok dia. Nama dia Deathstroke, okey. Saya dah nampak dah orang-orang. Nampak tu. Haiya, mau mati lah dia orang. Aduh. Tolonglah. Ini orang memang tak sayang nyawa. Betul. Ini orang memang tak sayang nyawa. I hope. I hope tak kena tembak awal-awal. Look at the map. I'm cover for you, mates. Oh. Kepala dulu, kepala bau, lutut kaki, lutut kaki. Throw my grenade out. Throwing arc star. Enemy down. Oh. Aku tak ada shield. Gila dia bang ni. I don't have a shield. Ada kepala saja weh. Apa mau buat? I am taking fire, friends. Yo. Okay. Oh shit. Bang.
Bangalore tadi. Fight down, Susie. A minute's ticking. If we aim to live, then best not foul it up, eh? Abang kita ni menang tu tak ada masalah. Masalah dia mesti dah gerak jauh tu kita naik ni lah. Trident here. Let's go for a ride. Kuat lagi, lepas tu dah jauh daripada tempat, memang sangat jauh. Memang boleh menang, tapi mission saya ialah untuk tidak berapa menang sangat, untuk damage je actually. Aduh, macam mana saya hantar dalam group DSS? Alah, boleh je, tak ada hal lah. Bukan orang dia nak, bukan orang nak tengok pun kan. Yang tengok balik-balik awak seorang je. Kadang oh lama seorang. Not for me. I'm getting off this ride. Okay. Enemy taken down. Nice. Satu.
Oh iya. Terlalu kencang, dah dua. Weh. Kat luar. Hai, sih. Hai, lambatlah diorang ni. Serius doh main kacau. Habislah diorang. Tak terlalu kancung sebab ada dua orang je. Bodoh gila kan. Kat situ, dekat dengan aku tu ada orang. Main tak bijak ah. Mana nak dekat ah. Mati. Oh cantik kena. Pasang shield. Oh, shield dulu. Bagus. Nyawa tambah sikit. Jangan dekat je tu, dekat sangat dah tu. Pergi ambil nyawa. Kejap je. Sikit lagi lah. Takkan boleh menang macam tu. Jangan. Atas. Terus. Ho. Ambil lah. Wow, nasib baik. Bagus. Mana kawan kau tadi tu? Ah, tu dia. Oi, dia naik. Dia pula naik. Sekejap. Harap-harap korang tak ni lah. Tak ada apa-apa yang berlaku. Dia pakai sniper. Ha. Sniper. Ha. Nyawa. Sakit. Wow, pening kepala. Oh, ni korang. Okay, nice, knock down. Shield. Bahaya. Tunggu. Ada orang datang. Whoa. Alamak. Tekan. Dekat bawah, dekat bawah. Sekali lagi. Tu, di belakang tu. Belakang lu. Oh, okay.
Hati-hati, hati-hati. Ambil dulu, ambil dulu. Terror tu dia. Lahut ni memang terror. Mak aku sendiri lah. Haa, ya. Yeah. Ada ter, tak sengaja. Sebab dia pun ada belahut. Yeah, I think about 1 hour boleh kot. Mungkin lah, mungkin dulu. Itulah pasal. Tapi top 4 lah. Tak ada apa-apa pun. Only top 4 je. Yang tengok pun Dixon saja. Kali ni rampart saya boleh tahan lah. Dia boleh, dia sekarang dah laju okey. Tengok eh. Dah 15 lah. Tak, season 6 kosong-kosong kan. Season 6 kosong-kosong-kosong. Semua season kosong actually. Ni baru je ni. Season 7 baru dapat 15 kill. Haiya. Jangan lupa kita. Ah, ya. Yeah. Okey, tak lupa. Malang kang masuk. You pula broadcast, saya pula. Kau tak lah kan. Tapi kalau you broadcast, saya dengan you tengah main. Macam mana saya nak tengok you punya broadcast? Saya pun kena tengok saya punya game juga kan. Aduh, it's okay. This is very funny actually. Tapi saya punya ni not bad lah sekarang ni, latihan lah, practice make perfect right. So every time latih tangan main untuk game ni. So itulah bila I on A untuk buat mission je. So mission tinggal lagi 3, knockdown kasih 3 lagi. Tapi sebenarnya boleh menang tadi, tapi disebabkan dia lambat ambil saya punya nama, lepas tu dia pun relax buat tak tahu apa semua, so jadi susah lah. Ha. Okay, dia Adam Jamil. Nama nice. Hillman 007. Suppose we win. Well lah, lepas habis main mungkin esok macam tu barulah tengok broadcast saya. Oh, ah okey, no problem. Boleh je. Itulah nama dia orang, memang tak boleh kalah doh. Tengok ah nama dia orang. I'm the jump master. Why me? I relinquish Hillman. Hillman 007 dan satu lagi The Adam Jamil. Nasib baik bukan Adam kita yang dekat DSS tu. Ha. Ni Adam Jamil. Jamil ni siapa? Bapak dia kot. Jamil yang kahwin 3 tu. Nama suami saya Jamul. Ha, kata dia. Hu, ramai tu apa dia buat. Tengok bersepah-sepah kat manusia kat situ. Oh, dia memang betul-betul tahi tu dia orang ni. Hui, kalau tak dapat tembak ni. Okay.
enough. Tembak. Alamak. Okay lah. Aku ingat dia dah tembak. Aduh. Okay. Rampart kali ni dia agak, bukan kancung, dia tak boleh nak agak orang datang macam ni. Lagi satu dapat pistol pun, you know, pistol pun. So sekarang 129. So, kalau dapat 200 dah cantik lah. Sekarang menandakan hujan lebat. Okey, dekat Mid Valley hujan tak? Tu setiap kali on air hujan. Ha. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Ha. Ayah ni 95. Alamak. Dia pakai rampart lah. Tak tahu lah. So kali ni I pula jadi baik sikit. Hanya boleh lari je. Baru guna 17. Ayane 95. Okay. Covalent shock. Mungkin dia kena pakai
Whoa. Thank you.
Kacau lah dia, bunuh dia. Sekejap lah korang main. Dah mati. Nampak? Main tak ada kerjasama macam ni aja dia. So, ada lagi apa orang cakap? Tak lah. Tadi tak tahu lah champion squad ke tak jap. Tak tahu lah. Macam mana nak tengok? Bukanlah. Tak tak. Ha, kalau champion squad, dia mesti dah tulis champion squad kan? Tapi tak. Bukan kan. Tadi champion squad tu lain, nama dia lain. Octane juga, cuma orang lain lah, bukan saya. Saya Octane tapi bukan orang lain. Sorry. Oh shit. Nama Melon. Kerokok. Bukan. Kopo-kopo Kamerus. Dia yang Revenant. Okay, not bad. Alamak, tak tahu macam mana cakap. Dia boleh kill satu-satu. Macam you punya Dixon, you kill 500 kan. Normal lah. Hello, happy Saturday Bubble Monkey. Bubble Monkey siapa eh? Nama you boleh. When you have nothing else to lose, it's easy to win. Careful planning wins out over might. Okay. How about this? This ain't too bad of a spot. And if we die, it was the other guy's idea. If you ever want tips, just give me a call. No. Hey, semua senyap eh. Oh. Oh man, oh sorry. Oh ho, okay. So macam mana esok nak keluar pergi jalan-jalan tak? Cara je. Sabar ya, aku datang. Weh. Yeah, I love you, knockdown. I keep first. Hey, I left dah. Untungnya hidup. Terus je left. Mau ajar dia tinggal aku dengan makhluk halus. Oh, ada lagi. Asyik baik. I guess lah, betul. Satu kali satu. Aku cari. Aku nak pakai ini, sorry. Tak, memang betul tu. Itu ialah Mel. Dia because dia hello Hafiz, happy Saturday macam tu. You know. That's his Mel.
Ayuh, susahlah sekarang ni mau. Mak, lari. Kau boleh tinggalkan aku. Tak apa, pergi belakang. Go there, go there, go there. Ramai sangat kat luar. Aku lah tak ada ni. Aku tak ada shield. Eh, tak ada, tak ada, aku tak ada nyawa. Hello, Hafiz. Hello. What's up, dog? Okay. I got. Sit baik. So, bolehlah I hidup dengan aman. Okay, ambil dulu. Tak apa, lambat lagi. Biar dulu, biar dia lawan. Biarlah kita tinggal dua dengan aku dengan Watson ni. Alamak. Maaf Zahir. Hello Hafiz, happy Deepavali. Hello. Janganlah begitu bang. Saya nak kepala tu. Tak apa. Okay. Tinggal satu orang balik yang tengok.
assembled. Sakit buah kena tinggal dia seorang. Okay, good, good. So 1 hour, so lagi satu minit lagi. 200 pun complete. Okay, not bad for me today. Get only last one knockdown. It's very good, it's very good. It's about okay, 1 hour now. Okay, for my mission is have one knockdown and about 7 minutes. I can survive 7 minutes. So one knockdown in and 7 minutes. After that, I akan tutup broadcast dan tutup for my daily challenge only. For me, maybe. So, sudah nak dekat pukul 8, right? So sudah pukul 8. Okay, same for me. Maybe, maybe not. Maybe yes. I don't know. Ta-da! Alright. The best time is 1 hour and a half. Banana boy, not bad. Selamat tahun baru Deepavali.
Cool, knock down. Come on, come on. Hey! Mate! Tamat sudah. Dapat knock down. Tamat. Ayah. Eh, orang tolong you lah. You tak tolong orang balik kah? Undi you main. Aiyah, come on lah. Ha, belakang. Atas. Ha. Ha, mati depan. Dia sudah kancung. Where? I got knocked down first. So, now it's my playtime. Slowly, slowly, relax. Cause I sudah habis punya. Eh, bukan habis. This is the last time. So about 1 hour. Ha, see, 1 hour and a half. And this is 1 minute. Survive 45 minutes, 6 minutes more. Okay. Yahoo. Alright. Okay, this is my last game. I think so. Cause that's gila. Well, okay. Kan nak pakai rempet. Kan ni lomba. Rocking nama dia. Rocking 12 ya. Yeah? Rocking 12. I need survive 7 minutes only. So okay. I give from depan. Boleh? 3, 2, 1. Okay, cun. Lain kali jangan bagi saya. Mampulah. Kau bagi aku jadi jam master. Siapa suruh? Alright. Terbaik tak se- lain kali jangan suruh bagi mati. Tengok kan dah mati. Terror tu. Not bad.
Wow, hilang ah. Wah, aku tak pandai. Lari lah, lari boleh. Ambil shield dulu. Pakai lah, alamak. Ambil lah, bijak pun. Wow, hebat tu. Ah, tu, tu satu lagi belakang. Eh, kacau gila dia. Bapa ah. Ye, tanya. 700 lebih bunuh tapi main macam tai. How long kelakar lah dia main. Okay, tak apa, tak apa. Okay. Aduh. Teruk, teruk, teruk. Kill 700 lebih tapi main aduh. Aduh. Lagi 5 minit. Boleh, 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 boleh. Just relax, relax. Main tak perlu takut lagi dah. Tak, tak, tadi main takut-takut je kan. Sebab kita boleh habiskan dalam masa sebab lagi 5 minit. So, maybe this is last broadcast. PES Daily Challenge. If you have PS4, pakai. Champion. Losing isn't fun. That's why I don't do it.
stand je. Try lah main aku. Minit 20 saat. So ada lagi 3 minit. Ayuh, last game. Come on. Lagi satu je. Ini tinggal lagi 2 minit. Narianto dengan Dagria. Ini adik beradik. Nayaranto, Nayarianto dengan dia Gorianto. Adik beradik ni. Aduh. Adik beradik ni. Last game. Okay.
Sometimes careful planning leans out over might. Let's land here. All right, mates. I say we land. Better lies below. Woohoo! Is that how I do it? Gayanya gua, gua menang besar nih. Gua menang besar. Dekat mana kena taking fire tu? Sabar lah. Kena datang lah ni. Just us now, mate. Reload. I found the hostile. Seorang lah. I talk another life. Okay, ayayayay black. Kang gila. This way, Mix. Bye bye. Yes, settle. Yang tu dengan tak boleh pakai adik-adik. Berapa minit? Yeah, sudah settle. Hello. Bye, thank you.